الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surat Al-Isra, Maha suci zat yang memperjalankan hambanya daripada Masjidil Haram menuju kepada Masjidil Aqsa di waktu malam, yang kami berkati sekelilingnya demi kami untuk menunjukkan kepada hamba itu akan kebesaran ayat-ayat kami. Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala Maha mendengar dan Maha melihat. Ayat ini adalah yang menceritakan tentang perjalanan Isra. Arti daripada Isra adalah perjalanan daripada Masjidil Haram menuju kepada Masjidil Aqsa. Dan ianya belum menceritakan tentang perjalanan yang bersifat uruj, yang bersifat naik ke atas menuju Allah subhanahu wa ta'ala, yang dinamakan Mi'raj. Ayat yang bercerita tentang Mi'raj disebutkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam surat An-Najm. Wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. Di dalam dua surat Allah subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang dua peristiwa. Bila mana berbicara tentang Isra dan Mi'raj, maka ianya merujuk kepada dua kejadian tetapi bukan satu kejadian. Disebabkan Allah subhanahu wa ta'ala mengasingkan dua ayat di dua surat. Isra di dalam surat Isra, adapun Mi'raj dalam surat An-Najm, untuk ditunjukkan oleh Allah kalau itu adalah dua kejadian yang berbeza. Agar supaya di dalam dua ayat di dua surat yang diceritakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala ingin memberitahukan bahwasanya Isra itu mukjizah dan juga Mi'raj mukjizah. Adapun mukjizat daripada Isra yang mengikut hukum zahirnya adalah satu perjalanan yang tidak boleh ditempuh oleh mana-mana manusia hingga sekarang untuk melakukan perjalanan sehebat perjalanan Rasulullah. Tidak dijadikan mukjizah itu mukjizah kecuali menunjukkan bahwasanya tak ada sesiapapun makhluk boleh mendatangkan mukjizat yang Allah tunjukkan kepada baginda Rasulullah. Mukjizah artinya adalah melemahkan, yakni melemahkan orang lain untuk mendatangkan kejadian yang diberikan oleh Allah kepada para anbiya dan juga para rasul. Kejadian yang luar biasa yang tidak boleh ditandingi oleh sesiapapun juga daripada manusia, itu adalah mukjizah. Adapun mukjizah yang kedua, kalau tadi mukjizat pertama ditunjukkan oleh Allah bahwasanya alamul khalqi, alam makhluk yang di bumi, alamul ardi, alam makhluk bumi, tidak boleh mendatangkan sesuatu kejadian yang luar biasa yang ditunjukkan oleh Allah kepada Rasulullah di atas muka bumi.
Mi'raj, kejadian luar biasa ditunjukkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah yang melemahkan penduduk langit untuk dapat melakukan apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Sehingga mukjizat Isra dan juga Mi'raj adalah satu kejadian yang melemahkan penghuni bumi untuk mendatangkan serupa dengan yang Allah berikan kepada Rasulullah. Pada masa yang sama juga melemahkan kepada penghuni langit untuk berbuat seperti yang dilakukan oleh Rasulullah. Maka ianya mukjizat untuk Rasulullah mencabar penduduk bumi, mukjizat untuk Rasulullah yang mencabar penghuni langit, sehingga tiada sesiapapun yang dapat menandingi apa yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah. Seorang pun di bumi ataupun seorang pun di langit, tiada yang mendapatkan apa yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan demikian dalam peristiwa Isra dan Mi'raj adalah Allah Subhanahu wa taala ingin menunjukkan apa kejadian-kejadian yang dapat diambil iktibarnya untuk mengenal kepada Allah Subhanahu wa taala melalui peristiwa Isra dan juga Al-Mi'raj yang ditunjukkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam dua ayat atau di dalam dua surat yang saya bacakan sebentar tadi, disebutkan oleh Allah peristiwa Isra adalah demi untuk menunjukkan ayat-ayat Allah kepada Rasulullah. Dalam ayat Al-Isra, linuriyahu min ayatina, kami Allah nak tunjukkan kepadanya. Nya di sini adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam surat An-Najm Allah berfirman, laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Dan Nabi Muhammad telah melihat ayat-ayat Tuhannya yang besar. Di bumi Allah tunjukkan ayat-ayat bumi, di atas ditunjukkan oleh Allah ayat-ayat yang ada di atas. Dan ini hanya disaksikan oleh seorang sahaja. Tak seorang pun menyaksikan perjalanan itu bersama dengan Rasulullah kecuali Jibril alaihissalam. Dan itu pun sampai kepada peringkat tertentu sebagaimana diperdengarkan oleh Habib Ibrahim sebentar tadi. Yang hanya menyaksikan kejadian sebenar adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan apa Nabi mendapatkan keistimewaan dari Allah untuk ditunjukkan oleh Allah ayat-ayat Allah yang besar di bumi dan ayat-ayat Allah yang besar di langit. Untuk apa Allah menunjukkan secara khas, secara khusus, secara tersendiri kepada baginda Rasulullah kejadian-kejadian yang luar biasa di bumi dan juga di langit? Untuk apa dan bagaimana baginda Rasulullah mendapatkan keistimewaan tersebut? Dan bila mana kita melihat semua kejadian yang disaksikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebahagiannya dikongsi oleh kita. Seperti salat yang didapat oleh Rasulullah. Seperti kejadian Nabi melihat orang menghancurkan kepalanya lalu kembali semula, dihancurkan balik, kembali semula. Itu yang dikongsi ceritanya oleh Rasulullah. Seperti Nabi melihat seseorang menggunting bibirnya, disebabkan oleh kerana itu adalah sebagai perumpamaan kepada khutabaul fitnah, penceramah-penceramah yang mendatangkan fitnah, penceramah-penceramah yang ingin mengadu domba, penceramah-penceramah yang musuhan sesama umat Islam. Khutabaul fitnah ditunjukkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ditunjukkan juga seseorang yang ada daging yang sedap dan daging yang busuk. Orang itu mengambil daging yang busuk dan meninggalkan daging yang sedap. Perumpamaan yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebahagian yang dikongsi oleh beliau kepada kita untuk kita mengambil iktibar daripada peristiwa tersebut. Akan tetapi kejadian yang disaksikan oleh baginda di langit dengan kejadian yang luar biasa di mana berada di satu tempat, indaha jannatul ma'wa,
Di tempat itu yang dinamakan Jannatul Ma'wa, di atas lagi Sidratul Muntaha, Jibril turun tak boleh nak menembusi lapisan itu, tetapi ditembusi oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Fakana qaba qausaini au adna. Perumpamaan yang diberikan oleh Allah tentang hampirnya baginda Rasulullah untuk berjumpa dengan Allah subhanahu wa ta'ala dalam keadaan dan juga bentuk yang hanya diketahui oleh Allah dan juga baginda Rasulullah, tanpa kita untuk memberikan gambaran bagaimana pertemuan itu, di tempat apa, karena itu hanya khususiyah yang diberikan oleh Allah untuk ditunjukkan kepada Rasulullah. Seperti mana dalam ayat An-Najm Allah perjalankan Rasulullah nak tunjuk saja untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, tanpa mempertikaikan dan memperbincangkan panjang lebar adakah bertemu dengan melihat dengan mata atau dengan hati. Itu hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala dan oleh baginda Rasulullah. Akan tetapi perumpamaan yang diberikan oleh Allah kepada baginda dalam Al-Quranul Karim, dekatnya Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Soalan yang kedua, dengan apa Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mendapatkan darjat yang begitu agung sehingga perjalanan jemputan Allah kepada baginda Rasulullah dalam Isra, jemputan Allah kepada Rasulullah di dalam Mi'raj, sehingga dua jemputan ini diberikan oleh Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Atas dasar apa Nabi dijemput? Atas dasar apa Nabi dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala? Amalan apa yang menyebabkan baginda Rasulullah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala? Di dalam ayat ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala sentuhan daripada sebab kenapa diperjalankan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dalam Isra dan juga Mi'raj, supaya kita mengambil iktibar daripada ayat tersebut, sebabnya itu kenapa diperjalankan, supaya kita mengambil serpihan daripada sebab tersebut untuk juga diisrakan dan dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kesesuaian yang ada kepada kita. Ianya bukan Isra dan Mi'raj seperti yang Allah berikan kepada baginda Rasulullah, karena saya katakan daripada awal tadi ianya adalah khusus untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Akan tetapi ada Isra dan juga Mi'raj yang akan diberikan oleh Allah kepada seorang hamba bila mana melakukan sebab yang sama dianugerahkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apakah sebab itu? Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, Subhanalladzi asra bi'abdihi. Maha suci zat yang memperjalankan hambanya. Ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam ayat ini tentang sifat penghambaan, pengabdian yang ada kepada baginda Rasulullah, dengan menghinakan diri di hadapan Allah, menunjukkan kelemahan diri di hadapan Allah, menunjukkan kekurangan diri di hadapan Allah, yang menjadi sebab diangkatnya orang itu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada orang yang merendahkan dirinya di hadapan Allah. Tidak ada seorang pun yang menghambakan dirinya di hadapan Allah dengan sebenar-benar menghinakan diri, dan bukan berpura-pura, dan bukan menunjuk-nunjuk, dan bukan hanya sekedar ungkapan, akan tetapi tidak ada hakikatnya di dalam hati. Berapa ramai daripada manusia yang mengaku dirinya hamba kepada Allah, akan tetapi ianya adalah merupakan ungkapan pada lisan sahaja. Tetapi bila mana orang itu dihina oleh orang lain, ataupun orang itu direndahkan oleh orang lain, nafsunya naik marah dan merendahkan kepada orang lain juga. Sementara orang yang hina di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan menganggap dirinya lebih mulia daripada orang lain. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam setelah menunjukkan penghambaan dirinya kepada Allah, walaupun beliau afdalul ibad alal itlaq, walaupun beliau adalah makhluk yang paling mulia di antara seluruh makhluk di langit dan juga di bumi,
akan tetapi menunjukkan penghambaan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menghadapi pelbagai macam dugaan dan cubaan dari Allah Subhanahu wa taala, dilihat oleh baginda Rasulullah, dugaan yang datang, cabaran yang datang, apa saja yang dialami oleh beliau adalah merupakan mazhar tajallil haqqi alaih, sebagai tanda bagaimana Allah nak menzahirkan kedudukan Allah Subhanahu wa taala melalui dugaan, melalui cubaan, melalui lemparan batu orang-orang Taif kepada baginda Rasulullah, bagaimana berinteraksi dengan makhluk ketika berhadapan dengan ujian dengan makhluk, bagaimana berinteraksi dengan kejadian yang zahir nampak di mata. Adakah melihat kepada orang yang melempar sebagai orang ini melempar menyakiti kepada dirinya, ataupun dia mempunyai wawasan yang lebih jauh dan lebih panjang untuk berinteraksi dengan makhluk dengan apa yang sebalik daripada perbuatan makhluk tersebut. Ini adalah yang dalam yang diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang dikasihi oleh Allah seperti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak menyikapi dugaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya melainkan dengan ihsan. Ditunjukkan sikap ihsan baginda Rasulullah dengan mengatakan, illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Kalau engkau tidak murka kepada aku wahai Allah, walaupun orang maki aku, walaupun orang caci aku, walaupun orang hardik aku, walaupun orang halau aku, selagi ini bukan tanda murka engkau kepada aku tidak peduli perbuatan mereka. Yang aku peduli adalah engkau, aku khawatir engkau murka kepada aku. Yang aku risau engkau marahkan kepada aku. Yang aku risau adalah engkau tak suka dengan aku. Bukankah ini hakikat menunjukkan seorang hamba semakin tinggi darjatnya di sisi Allah, semakin risau akan sikap Allah Subhanahu wa taala. Bukankah seseorang bila mana mengasihi kepada orang lain, bila mana yang dikasihi itu teramat dikasihi, yang mengasihi itu risau, yang dikasihi kecil hati oleh orang yang mengasihi. Kerisauan si pengasih kepada yang dikasihi akan perkara boleh melukai perasaan hati yang dikasihi adalah tanda seorang itu amat menyayangi dan mengasihi kepada orang tersebut. Ini yang ada kepada baginda Rasulullah, yang begitu mengagungkan Allah, yang begitu memuliakan Allah, mengasihi kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak mahu Allah murka kepada dirinya, tidak mahu Allah tak suka kepada dirinya. Walaupun apa saja yang menimpa kepada dirinya, maka yang dirisaukan adalah tanda tidak sukanya Allah kepada baginda Rasulullah. Maka Nabi bersabda, illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Kalau engkau tidak murka kepada aku tak peduli dengan apa yang telah dilakukan oleh orang ini kepada aku. Demikian sikap seperti ini diambil pengajarannya oleh para as-sahabah dan juga para pencinta baginda Rasulullah. Seperti seorang wanita juga yang tidak dapat yang seorang wanita yang mencapai kepada kedudukan sebagaimana pemahaman yang difahami oleh Rasulullah, yang menjadi impian dan cita-citanya adalah perhatian Allah Subhanahu wa taala. Sayyidatuna Rabi'atul Adawiyah yang mengatakan dalam bait-bait syairnya, walaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghidabu. Andai aku dengan engkau mempunyai hubungan yang baik dan aku mendapatkan keridhaan, walaupun semua makhluk ini benci dan murka kepada aku tak peduli. Tidak peduli murka atau ridhanya makhluk, tetapi yang dipedulikan adalah ridhanya Allah dan kerisauan akan murka Allah Subhanahu wa ta'ala. Alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa bainal alamin kharabu. Andai aku dengan engkau mesra hubungannya wahai Allah, walaupun aku putus hubungan dengan semua makhluk, tak kisah, yang penting tidak putus hubungan dengan engkau. Demikian ungkapan Sayyidatuna Rabi'atul Adawiyah, idza sahha minkal wuddu ya ghayatal muna fa kullu alladhi turabi turabu. Bila mana aku mendapatkan kasih sayangmu wahai punca segala impian, yakni Allah,
wa kullul ladzi fawqa turabi turabu, semua yang ada di atas muka bumi, semua yang ada di atas tanah akan kembali kepada tanah. Yang ridha di dunia daripada manusia akan mati juga, yang murka kepada kita di dunia akan mati juga. Tak seorang pun di atas muka bumi ini yang ridha atau yang murka, atau yang diridhai atau yang dimurkai, semuanya akan kembali ke tanah, akan kembali semuanya untuk berjumpa dengan, kalau zat itu ridha akan kekal ridha sampai akhir zaman, dan kalau murka maka tak ada seorang pun yang dapat memberikan keridhaan kepada orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang menzahirkan pengabdiannya kepada Allah Ta'ala dan kehinaannya di hadapan Allah menyebabkan darjat beliau diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukankah diangkat menuju ke langit? Sebab apa diangkat oleh Allah? Sebab merendahkan diri di atas muka bumi ini, merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dan ini adalah menjadi kebanggaan kepada baginda Rasulullah untuk menjadi hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena demikian, salah seorang arif mengatakan bahwasanya di dalam bait-bait syairnya bahwasanya, aku teringin untuk memijak itu Thuraya, planet yang berada di atas, disebabkan oleh kerana aku menjadi hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian seseorang yang mengetahui hakikat identiti dirinya kepada Allah, walaupun orang tidak mahu mengaku dirinya sebagai hamba, pasti juga di akhirat nanti akan datang kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai hamba. Wa kulluhum atir rahmanu, semua daripada manusia akan datang nanti kepada Allah abda, akan datang kepada Allah sebagai seorang hamba. Mengaku atau tidak mengaku, merendahkan diri atau tidak, tetap akan hina dan rendah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda dalam haditsul Qudsi, menceritakan bagaimana kedudukan seorang hamba bila mana merendahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala akan diangkat darjat hamba tersebut. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam haditsul Qudsi, wala yazalu abdi, dan sentiasa hambaku yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah, mendekatkan dirinya kepada aku sehingga aku mengasihi kepadanya. Beliau atau Allah Subhanahu wa taala tidak mengatakan dan bila mana manusia mendekatkan diri kepada aku, tetapi bila mana hambaku mendekatkan dirinya kepada aku akan bagi kasih sayang kepada dia. Fa idza ahbabtuhu, kalau aku dah kasih kepada hamba tersebut, kuntu sam'ahu, aku adalah pendengarannya alladzi yasma'u bih, wa basaruhu, aku adalah penglihatannya yang dia melihat dengan matanya, wa yadahu, aku adalah tangannya yang dia mempergunakan tangannya, wa rajlahu allati yamshi biha, dan aku adalah kakinya yang dia telah mempergunakan kaki itu untuk melangkah. Wala in sa'alani la'utiyannah, kalau dia meminta kepada aku pasti ku beri permintaannya. Wala in ista'adza bi la'u'idzannah, kalau dia berlindung kepada aku pun akan lindungi kepada dirinya. Demikian seorang hamba bila mana merendahkan diri kepada Allah, akan dijaga telinganya, akan dijaga pandangannya, akan dijaga tangannya, akan dijaga kakinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Alangkah bertuahnya seorang hamba tersebut yang merealisasikan, mengetahui identiti dirinya sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hamba itu akan dijaga seluruh anggota tubuh badannya oleh Allah, dan kalau meminta akan diberi permintaannya, kalau berlindung akan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Carilah makna ubudiyah, pengabdian diri kepada Allah dengan merendahkan diri. Wakhfid janahaka limanittaba'aka minal mu'minin, wahai Muhammad Rasulullah, ikhfid janahaka, rendahkan sayapmu. Ini perintah Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah untuk meletakkan sayap sebagai simbol untuk bertawaduk. Kepada siapa Nabi disuruh bertawaduk? Adakah kepada orang yang lebih baik daripada Rasulullah? Adakah kepada guru Rasulullah? Adakah kepada sesiapa sahaja yang dimaksudkan dalam ayat tersebut? Walaupun beliau adalah afdalul khalqi ajma'in. Wakhfid janahaka limanittaba'aka, rendahkan sayapmu kepada orang yang mengikut
mengikut kepada engkau daripada orang-orang yang beriman. Jangan takabur dengan orang beriman. Kalau Rasulullah disuruh oleh Allah merendahkan saya, bertawaduk kepada semua orang beriman, tak kira orang beriman itu imannya tinggi ataupun rendah, Allah mengeneralkan dalam ayat ini untuk bertawaduk, apatah lagi kita yang tak sampai kepada sebesar debu kedudukan Rasulullah lalu hendak bertakabur dengan orang lain. Siapa kita untuk menganggap lebih baik daripada orang lain, sementara orang yang sudah diisytiharkan lebih baik oleh Allah di atas semua makhluk diperintahkan untuk bertawaduk kepada semua makhluk. Lalu apa hak kita untuk merendahkan kepada orang lain? Bahkan merendahkan dengan kata-katanya, dengan typingnya, dengan WhatsApp-nya, dengan komennya melalui Twitter ataupun Facebook. Siapa kita merendahkan kepada orang lain, sementara Nabi yang diutus oleh Allah kepada kita diajarkan oleh Allah untuk bertawaduk. Belajarlah daripada ajaran yang Allah ajarkan kepada baginda Rasulullah untuk merendahkan diri, untuk bertawaduk. Anda akan diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia, sebelum di barzakh dan sebelum di akhirat nanti. Tetapi bila mana takabur di atas muka bumi ini, maka tiada kedudukan sebenar akan didapat di dunia, apatah lagi di barzakh, apatah lagi nanti di akhirat. Ambil makna daripada peristiwa Isra dan Mi'raj untuk merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah. Melihat makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala, tempat untuk kita mengambil iktibar daripada Allah Subhanahu wa taala melalui interaksi kita dengan semua makhluk Allah Subhanahu wa taala. Ambil makna daripada darjat orang yang akan diletakkan oleh Allah, dijaga matanya, dijaga telinganya, tangan dan kakinya bila mana merealisasikan hakikat penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Hamba-hamba Ar-Rahman, hamba-hamba Allah berjalan di atas muka bumi ini dalam keadaan apa berjalan? Haunan, merendah diri. Wa idza khatabahumul jahilun, kalau ada orang jahil bercakap dengan dia, maki kepada dia, komen kepada dia, cakap hal-hal yang tak baik kepada dia, ini hamba Ar-Rahman, hamba yang mulia ini, apa sikapnya kepada orang yang memaki dan mencaci kepadanya? Qalu salama, mengucapkan kata-kata yang selamat. Tidak dibalas makian satu, dibalas dengan 1000 makian. Tidak dibalas caci satu, dibalas dengan 2 atau 3 kata-kata cacian. Hakadha hamba yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala bila mana berinteraksi termasuk dengan orang-orang yang jahil, termasuk dengan orang-orang yang menghina kepada dirinya, adalah tidak mengambil sikap yang sama dengan orang tersebut. Karena berinteraksi dengan makhluk, dengan ajaran yang Allah ajarkan kepada dirinya, bagaimana berinteraksi dengan makhluk Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena demikian Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad mengatakan dalam bait syairnya, mengatakan ana abdun sara fakhri dhimna faqri wattirari, saya ini hamba. Fakhri itu adalah hakikat bangganya saya, hakikat kegembiraan saya bila mana saya menjadi hamba yang tidak memiliki kepada dirinya karena dimiliki oleh Allah, tidak memiliki akal fikirannya karena dimiliki oleh Allah, tidak memiliki kepada kehendak dan kecenderungan hawa nafsunya karena dimiliki oleh Allah, sehingga tangannya tidak bergerak kecuali dengan sesuai yang dikehendaki oleh Allah, otaknya, akal fikirannya tidak berfikir kecuali kepada perkara yang disukai oleh Allah, tangannya dan juga kakinya tidak bergerak kecuali dengan apa yang diridhai oleh Allah, hatinya tidak mempunyai kecenderungan kecuali disesuaikan kecenderungannya dengan apa yang dikehendaki oleh Allah. La yu'minu ahadukum hatta takuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Tidak sempurna iman kamu, tidak sempurna iman kamu, kata baginda Rasulullah, sehingga bukan matanya, bukan telinganya, bukan tangannya, bukan kakinya, bukan mulutnya, karena semua yang disebutkan tadi itu rakyat yang mengikut perintah pemimpin. Di manakah pemimpinnya? Hati. Hatta takuna hawahu, sehingga hawa nafsunya, keinginannya, kecenderungannya yang ada di dalam hati mempunyai kecenderungan dan keinginan sesuai dengan ajaran yang aku datang dengannya. Baru dia dapat kesempurnaan iman.
Karena lisan dan juga mata, telinga, tangan tidak akan bergerak kecuali mendapatkan instruksi daripada dalam hati. Dan bila mana hati tunduk kepada hawa nafsu, maka anggota tubuh badan ini akan ikut kepada apa yang dikatakan, apa yang mengikut kepada ini yang diberitahukan oleh hawa. Maka baginda Rasulullah terus menyentuh kepada akarnya, hatta takuna hawahu taba'an lima jitu bih, sehingga hawa nafsunya mengikut dengan ajaran yang aku datang dengannya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ambillah makna dari kejadian besar yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah, Isra dan juga Mi'raj. Sebab faktor utamanya adalah merendah dirinya baginda Rasulullah kepada Allah. Semakin orang merendah akan diangkat darjatnya oleh Allah. Man tawadha'a rafa'ahu Allah. Orang yang bertawadhu akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan menghina kepada sesiapapun juga. Bihasbi imri'in minasyar'i yahqira akhahul muslim. Cukup seseorang melakukan keburukan kalau menghina orang muslim yang lain dengan lisannya, dengan tangannya, termasuk dengan matanya. Wa idza marru bihim yataghamazun. Kalau ada orang Islam lalu di hadapannya memberikan isyarat dengan matanya menghina kepada orang yang lalu, ini juga adalah bahagian daripada penghinaan yang seseorang bila mana menghina kepada orang lain tidak dapat mendapatkan hakikat pengabdian diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dalam peristiwa Isra dan juga Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, nabi yang agung, nabi yang mulia, nabi yang diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memuliakan kita dengan baginda Rasulullah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dijadikan oleh Allah kita sebaik-baik umat yang menghargai perjuangan dakwah nabi yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala golongan yang mengambil iktibar daripada peristiwa Isra dan juga Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam untuk dikenalkan oleh Allah kekurangan dan aib yang ada pada diri sendiri, dan kurang untuk melihat aib yang ada pada orang lain. Dan bila mana nampak aib orang lain, diberikan kekuatan oleh Allah untuk tutup aib orang lain, dan diberikan keupayaan untuk mengkritik kepada diri sendiri dengan kekurangannya untuk dapat dilengkapkan, agar supaya kita dapat mengenal Allah dengan mengenal kepada diri sendiri. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Bukankah kepada diri kamu itu perlu kamu bertafakkur dan bertadabbur bagaimana kedudukan kita di hadapan Allah? Sudahkah Allah ridha kepada kita? Ataupun sebaliknya, carilah makna ini kerisauan kepada Allah Subhanahu wa taala, karena tak seorang pun dapat menjamin dirinya pada penghujung kehidupannya kecuali bila mana Allah berkehendak untuk menutupnya dengan husnul khatimah. Yang kita mengharapkan kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya Allah Subhanahu wa taala mendekatkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, dikenalkan oleh Allah terhadap kekurangan diri untuk kita dapat melengkapkan kekurangan tersebut. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merealisasikan hakikat tawadhu kepada hati kita sebelum lisan dan perbuatan kita untuk kita diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita golongan orang yang menghargai hadiah yang dibawa oleh Rasulullah pada peristiwa Isra dan Mi'raj, berupa salat untuk kita jaga dengan khusyuk dan istiqamah melakukan salat insya-Allah. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita kesan dan buah daripada salat untuk dapat mencegah diri daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Amin Allahumma amin. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan panjang umur dan sehat wal afiah kepada para habaib yang datang, khususnya ayahanda saya sendiri Habib Abu Bakar bin Salim Al-Hamid, diberikan kesehatan wal afiah oleh Allah Subhanahu wa taala, dan sentiasa mendoakan kepada kita semua Al-Habib Ali Segaf, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran yang besar kepada Habib Ibrahim Al-Habsyi dan juga Al-Habib Syekh Al-Habsyi yang datang daripada Jeddah, dan juga Habib Ibrahim Ba'alwi daripada Juzur Qamar, subhanallah, daripada beberapa negara datang ke majlis ini, semua hanya untuk berselawat kepada Rasulullah dan mengenang kejadian yang Allah berikan kepada baginda Rasulullah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati mereka semua dan berkati kita semua insya-Allah, dipandang oleh Allah pandangan rahmah, hidayah, taufik dan qabul oleh Allah. Ya Allah ridha, ya Allah ridha wal afu amma qad madha. Ya Allah ridha, ya Allah ridha wal afu amma qad madha. Ya Allah ridha, ya Allah ridha wal afu amma qad madha. Hadza wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana sudi menonton YouTube channel kami, Silat Selendang Hijau. Jangan lupa subscribe dan like. Terima kasih.